Berapa banyak tu paling sentuh waktu kita tulis surat untuk ibu apa lah. Maksudnya macam luahkan hati kita sebab kita duduk asrama. Kita tak boleh jumpa parents kan. Kalau call pun kita call party, tak dapat tengok muka. So bila Cik Azra buat slot tu, kita rasa macam rasa rindu tu lagi ada lah. Maksudnya kita macam kita nak habis SPM cepat, kita nak balik rumah, kita nak peluk parents kita macam tu. Saya nak jadi best student. Saya nak jadi best student dan saya nak lulus semua subjek lah, terutama sekali admat. Sebab saya nak capai impian saya nak masuk matrik, saya nak sama belajar semua. So saya nak lulus semua subjek. Saya rasa best.